Liza Abdullah pecah. Kesunyian, sebuah malam, sebuah kehilangan, sebuah luka yang tak bisa ditutup. Sudah terlalu lama, Liza Abdullah menyembunyikan duka yang bergemuruh dalam dadanya. Terlalu lama dia memilih diam, seolah waktu dapat menahan gelombang yang perlahan merobek hatinya. Namun akhirnya, pada suatu petang yang hening, di hadapan sekumpulan wartawan dan kenangan yang menjerit dalam kepalanya, dia membuka mulutnya, dan dunia pun terdiam. Malam Rabu itu, 14 Julai 2025, sekitar jam 10.45 malam, ketika kebanyakan orang sedang bersiap-siap menutup tirai hari, satu nyawa yang paling penting dalam hidupnya perlahan-lahan menghilang. Zulkifli Abdul Rahman, lelaki yang pernah bersumpah setia di hadapan Tuhan bersamanya, lelaki yang pernah memegang tangannya sewaktu dia tidak punya apa-apa selain impian, telah menghembuskan nafas terakhir. Tanpa gemuruh, tanpa petir, hanya keheningan yang tiba-tiba menjadi sangat keras. Zulkifli bukan hanya seorang suami. Dia adalah saksi kepada kebangkitan dan kejatuhan Liza, pendengar diam di balik setiap skrip yang dia hafal, dan ayah kepada anak-anak mereka yang kini terpinga-pinga dalam bayang kehilangan. Dia telah lama menderita penyakit diabetes yang merosakkan tubuhnya secara perlahan, namun Liza, seperti biasa, menyembunyikan segalanya di balik senyuman dan layar kaca. Hari-hari terakhir itu, Liza masih dapat mengingati bau antiseptik hospital, suara mesin yang berbunyi setiap beberapa saat, dan sentuhan tangan Zulkifli yang semakin dingin. Tiada siapa tahu bahwa dia telah berulang-alik ke hospital dalam diam, hanya selepas selesai penggambaran, ketika mata masyarakat terlelap dalam lena, Liza menangis sendirian di sisi suami yang makin lemah. Dan apabila malam itu tiba, malam yang akhirnya mengambil Zulkifli dari dunia ini, Liza tidak menjerit, tidak meraung. Dia hanya berdiri kaku, menggenggam tangan yang sudah kaku, dan berbisik, "Tunggu saya di sana." Namun, dunia luar tidak tahu. Tiada pengumuman besar, tiada siaran langsung, tiada tanggisan di media sosial. Liza memilih untuk diam. Dia menyimpan segalanya dalam peti hati yang terkunci sehinggalah minggu lalu saat dia duduk di sebuah wawancara khas dan mengucapkan kata-kata yang membuatkan semua orang terdiam. Saya rasa saya tidak lagi tahu bagaimana untuk jadi kuat. Itulah pertama kali dalam hampir 4 dekad kerjanya, Liza membenarkan air matanya mengalir di depan kamera bukan kerana watak, tetapi kerana kenyataan. Dunia menyaksikan pelakon veteran itu yang selama ini dilihat sebagai ikon kekuatan dan profesionalisme runtuh perlahan, bukan kerana karier, tetapi kerana cinta yang pergi tanpa sempat dia berkata, "Maaf." Bukan sekali Zulkifli pernah minta dia berehat. "Abang okey ke, jangan risau. Pergi kerja, nanti abang tunggu balik." Tapi waktu tidak pernah menunggu, dan kali ini Zulkifli pergi sebelum sempat Liza pulang dari set penggambaran. Yang tinggal kini hanyalah kenangan, dan anak-anak yang tidak mengerti kenapa ayah mereka tidak lagi muncul di ruang tamu, tidak lagi memanggil nama mereka sambil tertawa kecil. Anak-anak yang kini melihat ibu mereka dengan mata penuh pertanyaan dan hati yang menjerit. Kenapa ayah? Liza tidak menjawab semua itu malam itu. Sebaliknya, dia menceritakan tentang saat terakhir mereka, tentang mata Zulkifli yang masih cuba mencari wajahnya, walau sudah kabur,
tentang bagaimana dia sempat bisikan ayat suci ke telinga suaminya sambil berdoa agar waktu sejenak berbelas kasihan. Namun waktu, seperti biasa, tidak pernah berlembut. Dan kini, dia tinggal sendiri. Bukan di dalam rumah besar yang sunyi, tetapi dalam diam yang menjerit. Diam yang akhirnya dia pecahkan kerana dia tidak lagi sanggup berpura-pura. Dia bukan pelakon di pentas ini. Dia adalah istri yang kehilangan, ibu yang berjuang, dan wanita yang sedang patah, tetapi masih cuba berdiri. Ada sesuatu tentang cara Liza bercerita. Penuh kerinduan, penuh kekesalan, namun tetap dengan martabat. Seolah-olah setiap patah perkataannya adalah cebisan jiwa yang diserahkan kepada dunia agar dunia tahu bahawa dia juga manusia. Bukan sekadar pelakon, bukan sekadar nama di skrin, tetapi seorang perempuan yang mencintai panbilangan dengan seluruh dirinya. Apa yang lebih menyayat adalah apabila dia berkata, anak-anak saya, mereka tak cakap banyak, tapi saya tahu mereka rindu. Dan saya rindu dia tiap malam. Tiada skrip yang mampu menulis kesedihan ini dengan jujur seperti hidup telah menulisnya untuk Liza. Dan malam Rabu itu, walaupun tidak ada kamera, tidak ada penonton, adalah babak paling menyakitkan dalam hidupnya. Dan mungkin yang paling benar. Tetapi ini bukan pengakhiran. Ini hanya permulaan sebuah kisah baru, sebuah luka yang masih berdarah, sebuah cinta yang tidak sempat diucapkan untuk kali terakhir, dan seorang wanita yang akhirnya memutuskan untuk tidak lagi diam. Dia memakai baju kurung kelabu tua malam itu. Warna yang dia sendiri tidak tahu kenapa dipilih. Mungkin kerana fikirannya sudah terlalu berserabut untuk memilih warna lain, atau mungkin bawah sedarnya tahu kelabu itu lambang kabur, antara hidup dan mati, antara harapan dan kehilangan. Tudungnya sangat sedikit, seperti tergesa-gesa keluar dari kereta ketika telefon berbunyi dengan satu panggilan yang mengubah segalanya. Di ruang menunggu hospital, Liza duduk membisu. Tidak ada air mata, belum lagi. Matanya hanya tertumpu pada sepasang selipar getah yang dipakai seorang jururawat berwarna biru pudar. Dalam kekacauan emosi, otaknya menangkap perkara-perkara kecil yang remeh, yang tidak masuk akal, seolah-olah tubuh dan jiwanya sedang bertempur untuk mencari sesuatu yang boleh dipegang agar tidak tenggelam. Bau hospital malam itu sangat kuat, ubat, keringat, dan keletihan bercampur jadi satu. Lebay cedu. Zulkifli terbaring di dalam, tidak lagi menunggu. Tapi Liza masih berharap. Setiap kali pintu ICU terbuka dan jururawat melintas, dia menoleh dengan pantas, mengharap ada yang berkata, "Puan, dia stabil sekarang." Tapi tidak. Yang datang hanyalah seorang pegawai muda, lembut suaranya, yang memanggil, "Puan Liza Abdullah?" Dan disitulah dunia mula senyap. Dia berjalan masuk perlahan, seolah-olah setiap langkahnya menolak bumi dan menarik kenangan. Di dalam bilik, lampu neon putih pucat menyinari wajah yang telah kaku. Zulkifli seperti tidur dengan senyuman tipis yang pelik. Liza berdiri di sisi katil, tangannya menggigil, dan untuk sesaat dia benci dirinya kerana tidak sempat berada di situ sewaktu nafas terakhir dihembuskan. Dia tidak menjerit, tidak rebah, hanya duduk di kerusi plastik di tepi katil dan memegang tangan yang sudah sejuk. "Abang, Liza ada ni?" katanya, tapi gema suaranya hanya bergema dalam hati sendiri. Liza selalu mempercayai kekuatan diam. Dalam dunia lakonan, dia diajar untuk tidak terlalu menunjuk, biar emosi datang dari mata, bukan dari tangisan. Tapi malam itu,
diam menjadi sesuatu yang menyakitkan. Tidak ada kamera, tidak ada penonton. Hanya dia dan tubuh yang kaku, dan waktu yang terus berjalan tanpa peduli. Anak-anak tidak dibawa ke hospital malam itu. Yang sulung, Iman, 16 tahun, baru saja pulang dari tuition dan masih di meja makan. Dia tanya ibunya kenapa mata bengkak, tapi Liza hanya senyum dan kata, "Nanti ibu cerita." Yang bongsu, Umar, 8 tahun, sudah tidur sambil memeluk bantal yang ayahnya hadiahkan masa hari jadi. Mereka tidak tahu bahawa malam itu akan mengubah segala-galanya. Ayah mereka sudah tiada. Hari-hari seterusnya, rumah menjadi sunyi. Liza mula perasan bunyi-bunyi yang sebelum ini dia tidak pernah peduli. Bunyi peti sejuk berdengung, kucing jiran mengiau lewat malam, atau bahkan detik jam dinding yang terasa terlalu kuat. Dia mula terjaga setiap jam 10:45 malam tanpa sebab, seolah-olah tubuhnya telah mencatat waktu itu sebagai sebuah trauma. Kadang-kadang, Liza terdengar seolah-olah Zulkifli masih berjalan di dapur atau batuk perlahan seperti biasa. Pernah sekali dia hampir terjerit memanggil, "Abang, tolong ambilkan air," hanya untuk tersedar dirinya sedang bercakap dengan dinding kosong. Rambutnya tidak disanggul seperti biasa. Tudung sering dibiarkan longgar. Liza tidak lagi menghias wajahnya sebelum keluar rumah. Dia berjalan ke pasar tanpa cermin mata hitam, tanpa senyuman selebriti yang selalu disangkakan palsu. Dia hanya Liza, seorang wanita yang sedang cuba memahami bagaimana hendak hidup dalam sunyi. Dan dalam sunyi itu, kenangan-kenangan datang seperti ombak. Dia teringat waktu mula-mula kenal Zulkifli. Dia bukan sesiapa waktu itu, hanya pelakon pembantu dengan bayaran kecil. Tapi Zulkifli selalu datang ke lokasi, bawa nasi bungkus, air sejuk, dan senyum yang membuat hati Liza lembut. Mereka pernah bergaduh besar kerana isu kecil. Liza lupa ulang tahun, Zulkifli cemburu pada gandingan layar. Tapi semua itu kini jadi bahan rindu yang tidak tertanggung. Setiap sudut rumah menyimpan cebisan Zulkifli. Baju batik kegemarannya yang masih tergantung di bilik mandi, nota kecil yang pernah ditampal di peti sejuk bertulis, "Sayang, jangan lupa sarapan," hingga kepada senduk kayu retak yang dia enggan buang kerana katanya itu hadiah hari kahwin pertama. Satu malam, Iman masuk ke bilik Liza. Anak gadis itu pegang tangan ibunya dan bertanya perlahan, "Ibu marah dengan ayah sebab dia tinggalkan kita?" Dan Liza, yang selama ini berpura-pura kuat, hanya mampu tunduk. Tidak ada jawapan, kerana dalam hatinya, yang paling dalam, dia bukan marah pada Zulkifli, dia marah pada takdir, pada kesibukan kerja yang buatnya tak sempat melihat kematian datang perlahan. Dia marah kerana cinta hidupnya pergi sebelum sempat dia minta maaf atas semua waktu yang dia abaikan. Liza mula menulis jurnal, sesuatu yang tidak pernah dia buat sebelum ini. Setiap malam selepas anak-anak tidur, dia duduk di meja makan, buka buku kecil berkulit coklat dan mula menulis. Hari ini Umar tanya kenapa langit gelap waktu ayah tak ada. Atau Iman masak mi goreng malam ni, macam cara ayah dia ajar. Dalam halaman-halaman itu, dia bercakap dengan Zulkifli. Dia ceritakan semua, kesepian, ketakutan, tangisan anak-anak. Dan bedway hidup kini terasa seperti pentas tanpa skrip. Terasa. Dia juga mula simpan gambar-gambar lama. Ada satu gambar Zulkifli sedang cium pipinya di dapur,
sambil Liza tergelak kerana terkena serbuk kunyit. Gambar itu diletakkan di tepi katil, dan setiap pagi sebelum bangun, dia pandang gambar itu dan bisik, "Saya akan teruskan." Tapi abang kena tunggu. Liza Abdullah, pelakon yang sering memegang watak ibu tabah, kini sedang memainkan watak paling sukar dalam hidupnya. Watak seorang balu, seorang ibu, dan seorang wanita yang sedang cuba mencari dirinya semula di celah kehilangan. Dan dunia, akhirnya, mula melihat sisi yang mereka tak pernah lihat. Bukan Liza di kaca TV, tetapi Liza yang sedang berdiri perlahan-lahan di atas puing cinta dan duka. Tapi ada sesuatu yang Liza belum pernah ceritakan. Sesuatu yang dia simpan, bahkan lebih dalam daripada rasa duka. Dinoy yang tidak disentuh oleh kamera, tidak diintai oleh wartawan, dan tidak dibisikkan kepada sesiapa, termasuk anak-anaknya. Satu rahasia yang mula menggeliat dalam hati, semakin lama semakin menyiksa, hingga malam-malamnya tidak lagi hanya diisi oleh kenangan, tetapi oleh soalan-soalan yang tiada jawaban. Zulkifli tidak meninggal begitu saja. Itu yang hatinya ulang-ulang, walau logiknya menolak. Memang betul dokter menulis komplikasi diabetes kronik, tapi malam sebelum kejadian ada sesuatu berlaku. Sesuatu yang Liza belum mampu menelan. Sepotong perbualan yang dia dengar dari balik pintu bilik suaminya, waktu dia pulang lewat malam selepas penggambaran. Pintu bilik tidak tertutup rapat, dan di dalam dia mendengar suara Zulkifli bercakap dengan seseorang. Tapi tidak ada sesiapa yang dia nampak keluar dari bilik itu. Suara suaminya serak perlahan tapi jelas. "Kalau jadi apa-apa, jangan beritahu dia. Dia dah cukup tanggung." Liza berdiri di koridor, jantungnya berdegup. Dia mahu masuk, tapi kakinya seperti diikat. Dia menunggu, menanti suara lain menyahut, tapi tidak ada. Hanya keheningan selepas itu. Dan ketika dia membuka pintu, Zulkifli sedang tidur. Atau pura-pura tidur. Dia tidak tahu, dan tidak pernah bertanya. Sejak itu, soalan-soalan bersarang. Siapa yang suaminya bercakap dengan? Apa maksud jangan beritahu dia? Apa yang sebenarnya disembunyikan? Beberapa hari selepas pengebumian, ketika membersihkan laci meja sisi katil, Liza menemui sebuah sampul surat tanpa nama, hanya satu huruf, M. Di dalamnya ada sekeping nota kecil bertulisan tangan. Tulisan yang bukan milik Zulkifli. Tertera hanya satu ayat. Dia tahu lebih daripada yang dia tunjukkan, tapi waktu belum sesuai. Liza menggenggam nota itu lama. Tak tahu apakah harus dibakar, disimpan, atau ditanya. Tapi kepada siapa? Dan siapa dia? Adakah maksudnya dirinya atau seorang lain? Sejak itu, rumah tidak lagi sama. Bukan hanya kerana kehilangan, tapi kerana bayangan-bayangan. Sesekali dia merasakan seperti sedang diperhatikan. Benda-benda kecil bergerak sendiri, sebuah buku yang tiba-tiba terbuka pada halaman yang menyebut tentang janji, atau jam loceng di bilik tamu yang berbunyi pada pukul 10.45 malam setiap hari, walau tiada siapa menyetelnya. Liza mula menyusun semula gambar-gambar lama, tapi ada satu gambar yang mengganggunya. Gambar keluarga waktu bercuti di Cameron Highlands 5 tahun lalu. Dalam gambar itu, di belakang mereka, berdiri seorang lelaki tua dengan wajah kabur, seolah-olah dia tidak berada di saat gambar diambil atau tidak seharusnya berada di sana. Dia membawa gambar itu ke kedai foto untuk diteliti. Pemilik kedai, seorang lelaki India tua yang sudah biasa dengan pelanggan selebriti, melihat dengan teliti
sebelum angkat kepala dan berkata perlahan, "Puan, gambar ni dah diubah, tapi bukan oleh komputer, sesuatu yang pelele." Liza pulang tanpa bertanya lebih lanjut. Sejak itu, gambar itu disimpan di dalam buku nota coklatnya, yang juga semakin penuh dengan coretan-coretan larut malam. Ada satu catatan yang dia tulis, namun tak pernah dibaca kembali. Kadang-kadang saya rasa abang tak tinggalkan saya, tapi dia juga tak sepenuhnya bersama saya. Dia berada di tengah-tengah, seperti cuba sampaikan sesuatu tapi tak tahu bagaimana. Dan kemudian ada anak-anak. Iman, sejak malam kematian ayahnya, berubah. Dia menjadi pendiam, banyak termenung. Liza pernah terjaga pukul 3 pagi dan mendapati Iman duduk di ruang tamu, menatap kegelapan sambil menggenggam sebuah buku doa. Bila ditanya, Iman hanya menjawab, "Ayah datang dalam mimpi," tapi dia tak cakap apa-apa. Dia cuma pandang dan senyum. Umar pula, yang masih kecil, mulai bercakap dengan teman khayalan bernama Pak Long. Tapi keluarga mereka tidak pernah ada siapa bernama Pak Long. Bila Liza bertanya siapa Pak Long, Umar menjawab dengan polos. Pak Long kata dia kenal ayah dari dulu. Dia yang jaga ayah masa ibu tak ada di rumah. Dan perlahan-lahan, Liza menyadari, mungkin bukan hanya kenangan yang tinggal dalam rumah itu. Mungkin ada sesuatu yang belum selesai. Sesuatu yang cuba menjelma dalam mimpi, dalam bayangan, dalam nota yang tiba-tiba muncul di dapur bertulis hati-hati dengan orang sekeliling. Dia tidak tahu siapa menulis atau kenapa. Tapi satu hal pasti, kesunyian yang dia pecahkan bukan hanya membawa duka keluar dari dirinya. Ia juga membangkitkan sesuatu yang selama ini diam. Sesuatu yang mungkin Zulkifli cuba lindungi. Sesuatu yang tidak boleh dijelaskan dengan logik. Dan dalam kesibukannya cuba menyesuaikan diri dengan kehilangan, Liza kini mula memasuki dimensi lain. Dimensi pertanyaan. Dia tidak hanya berkabung. Dia kini menjadi pencari. Pencari kebenaran, pencari makna, pencari bayang-bayang. Dia mula melayari jurnal lama suaminya yang selama ini tersimpan di dalam kotak lama di almari bawah tangga. Di dalamnya, dia menemui potongan-potongan tulisan yang aneh. Kalau aku tak sempat, harap Liza kuat. Tapi aku harap mereka jangan ganggu dia. Dia tak tahu apa-apa. Dan satu lagi nota, ditulis dengan tergesa-gesa, hampir tidak terbaca. Monsieur kata masa semakin hampir. Aku kena pilih antara simpan atau dedah. Tapi aku tak boleh buat sendiri. Liza menutup jurnal itu dengan tangan menggigil. Ada rahsia yang sedang terbuka perlahan-lahan. Tapi dia belum tahu apakah dia bersedia untuk mengetahuinya. Malam itu dia menulis dalam jurnalnya, "Mungkin saya tidak pernah benar-benar mengenal Zulkifli. Dan mungkin cinta sejati bukan hanya tentang menerima, tetapi tentang berani menyoal, walau jawabannya menakutkan." Tapi dia masih belum berani membaca nota M itu sekali lagi. Dan jam dinding berdetik. 10:45 malam. Seperti biasa. Tapi malam ini ada bunyi ketukan halus dari loteng. Liza terjaga dari tidur seperti tersentak dari mimpi yang terlalu sunyi. Sunyi sampai dia tak pasti sama ada dia betul-betul bermimpi atau dunia di sekelilingnya yang telah berubah jadi asing. Jam di tepi katil menunjukkan pukul 3:17 pagi. Tapi bukan jam yang membuat dia bangun, itu pasti. Ia adalah bunyi. Bunyi ketukan yang perlahan tetapi bersahaja. Tok, tok, tok. Seperti seseorang yang tidak mahu menakutkan tetapi juga tidak mahu diabaikan. Dia duduk perlahan, memegang selimut dengan jari yang dingin. Rumah itu senyap. Terlalu senyap.
Suara kipas siling berputar pun terasa seperti bisikan jauh dari tempat lain. Dia bangun. Tanpa sedar, tangannya menyentuh bingkai gambar di tepi katil. Gambar Zulkifli, masih dengan senyuman yang sama. Dia tidak bercakap dengan gambar itu seperti biasa. Malam ini, ada sesuatu yang lebih besar daripada rindu yang ingin diberi ruang. Liza berjalan keluar dari bilik. Setiap langkahnya seperti menyusuri kembali lorong-lorong waktu yang telah dia cuba tinggalkan. Ruang tamu gelap. Tapi cahaya samar dari arah dapur membentuk bayang-bayang di dinding, bayang kursi yang bergerak sedikit, seolah baru sahaja seseorang duduk di situ. Dia menekan suis lampu. Tidak menyala. Tapi peti sejuk masih berdengung. Kipas masih bergerak. Hanya lampu itu seperti tidak mahu membenarkan cahaya masuk malam ini. Dia mengintip ke arah loteng. Tangga lipat masih tersimpan kemas. Tapi, seperti semalam, dia yakin benar dia sudah menguncinya. Malam itu, dia tidak nafi. Memang ada bunyi. Ketukan. Suara yang mungkin hanya bergema dalam fikirannya. Tapi sesuatu mendesak dari dalam, menyuruh dia naik, mencari, atau menyoal. Dan dia pun menarik tangga itu perlahan. Langkah demi langkah, Liza naik ke loteng. Tiada siapa pernah masuk ke sini sejak Zulkifli pergi. Banyak barang-barang lama yang telah dilupakan, kotak-kotak kertas, beg kulit lama, dan satu peti kayu yang tidak bertanda. Peti itu terkunci, tapi di sebelahnya ada sesuatu yang membuat nafas Liza terhenti sejenak. Sebuah buku nota, bukan miliknya, bukan milik suaminya, yang dia pasti belum pernah lihat. Di muka depannya hanya tertulis huruf M dengan dakwat yang sudah pudar, seperti ditulis lebih dari 1 dekad lalu. Tangannya menggigil waktu dia membuka muka surat pertama. Untuk yang menemui ini, saya minta maaf kerana tidak sempat menyempurnakan cerita. Tapi jika kamu membaca ini, maka sesuatu telah terbuka dan tidak boleh ditutup kembali. Liza menelan air liur. Tangannya terus menyelak, mata membaca dengan hati yang tak menentu. Zulkifli tahu tentang mereka, tentang perjanjian yang dibuat lama dahulu, bukan untuk dirinya, tapi untuk seseorang yang dia sayang. Perjanjian itu bukan dalam bentuk dokumen, ia lebih dalam, lebih lama. Halaman demi halaman, catatan menjadi semakin kabur, semakin kacau. Ada lukisan, simbol yang tidak dikenal, wajah-wajah samar, dan potongan ayat yang tidak habis. Itu akan stilteng semula, tapi bukan dalam bentuk yang kita kenal. Hanya suara, hanya bayang. Liza menutup buku itu. Nafasnya berat. Tidak ada logik dalam semua ini, tapi terlalu banyak kebetulan. Terlalu banyak petunjuk yang selama ini dia abaikan. Seolah-olah semuanya menyusun diri. Dia kembali ke biliknya, meletakkan buku itu di meja sisi. Dan seperti biasa, jam menunjukkan 10:45 malam. Padahal waktu sebenar sudah lewat 3:30 pagi. Dia renung jam itu lama. Kemudian, perlahan-lahan, ia berhenti berdetik. Dan sesuatu mengetuk pintu rumahnya. 1 kali, 2 kali, 3 kali. Dia bangun, tapi tidak terus ke pintu. Dia duduk dulu, mengambil bantal kecil yang selalu dipeluk Zulkifli dan memeluknya erat. Mungkin dia akan bangun, mungkin tidak. Mungkin ketukan itu bukan untuknya. Atau mungkin itu hanya angin. Dia pejam mata, dan dalam gelap, suara perlahan datang dari arah meja sisi. Liza, cuman 1 nama, hanya itu. Tapi nadanya begitu akrab, begitu dekat,
Dan entah bagaimana, dia tahu itu bukan dari mimpi. Pagi esok, ad kasi bo putis. Anak bangun lebih awal dari biasa. Iman mencari ibunya di dapur, tiada di bilik, kosong. Tapi kopi panas masih mengepul di atas meja. Dan buku jurnal ibunya terbuka dengan ayat terakhir. Kadang-kadang, cinta tak hilang. Ia hanya berubah bentuk menunggu kita untuk benar-benar melihat. Di luar, burung berkicau seperti biasa. Matahari naik perlahan, dunia masih berpusing. Tapi sesuatu tidak kembali seperti semalam. Dan di atas meja sisi, jam masih menunjukkan pukul 10.45. Tidak bergerak, tidak mati, cuma menunggu seperti semuanya.